Hai, saya Aida dari Shaw Motor HQ Kapal. Hari ini kita nak review Honda Vario 125. Jom kita tengok. Motor ni 125cc, liquid cool, ada enjin ESP lagi guys. Ada CVS brake system. Lampu depan dan belakang LED. Di sini ada penyangkut serbaguna. Speedometer digital penuh. Ruang utility 18 liter. Ada sistem kunci pintar. Ada idling stop system. Best kan? Ada pengecas USB lagi guys. Horsepower dia 8.55 sama dengan 8,500 RPM. Manakala torque pula 11.74 Nm. Honda Vario pula kita ada 3 warna, kuning, merah dan biru. Jika anda berminat, sila kunjungi ke cawangan Chong Motor Kapal atau cawangan Chong Motor berhampiran anda. Jangan lupa like, comment and share guys. Thank you. Bye-bye.